23 hari bulan 5 yang lalu, terima kes melibatkan samun di kedai handphone, yang mana mangsa mengatakan didatangi dua lelaki Melayu bersenjatakan satu objek menyerupai senjata api dan satu bilah pisau, datang menggunakan jenis kenderaan motosikal. Samun kedai telefon menyebabkan kehilangan sejumlah 10 buah telefon. Kerugiannya hampir RM20,000, RM19,687. Hasil siasatan polis, kita jalankan risikan dan hasilnya pada 12 hari bulan 7, terbuan pertama yang dilakukan di sebuah rumah di Pangsapuri Enggang dekat Kinara di sana tu, kami tangkap satu lelaki Melayu dan satu perempuan Melayu, hubungan suami isteri. So lelaki Melayu mengaku beliau adalah individu seorang daripada dua yang hadir pada masa samun yang dilakukan pada bulan 5 tersebut, dan dapat dirampas satu pucuk pistol tiruan. Manakala isteri kita tangkap kerana ada dalam bilik beliau barang-barang samun digunakan oleh isteri. Dan serbuan kedua hari yang sama juga, 2 jam selepas itu, kita pergi ke sebuah alamat rumah di Taman Pucung Indah, dan di sana tangkap satu lelaki Melayu yang mengaku terlibat sama dalam kes samun, dan dijumpai handphone, pisau dan motosikal terus dirampas daripada lelaki kedua, suspek ketiga. Dan satu hari selepas yang itu, tapi sebenarnya 4 jam je pasal dia lompat tarikh, malam yang sama juga kita buat serbuan ketiga, dan CID IPD Subanjaya dapat melakukan tangkapan terhadap subjek yang keempat, satu lelaki Melayu juga, umur 38 tahun, yang mana lelaki tersebut terlibat sama dalam kes-kes melibatkan kes-kes samun.